Gue minta XP nih, bentar lagi naik diamond. Gila. Oh, waduh, cheater nih. Lu liat nih spam chat. Gak anjing. Spam chat cheater. Iya kayak Apex. Apex ben IP anjir ngechat ke tahu aja. Pisang saya. Ben hardware. Oke, let's go. Ayo lah. Humannya di banjir. Maju. What the fuck? Kalau mau pesan dulu. Itu juga. Abah tu kosong kan? SC. Di itu di. Ya SC. Ya awas yuk. Ya lah. Bokong ada aja bokong. Bukan. Aduh. Tak ketekan. Tuh, bila bokong. Saya mimpin loh. Alright, let's move out. Ayo. Weh. Yo. Jatah supply. Jatah supply. Tahan itu nih, tahan itu nih. Yo. Udah menang, udah menang. Lat. What the fuck? Let's move out. Aduh. Ya udah main BB. It was at this moment that Nathan knew he fucked up. Asu. Anjir. Wah, depan mata. Jagoan dia tambah ke 90. Kalian senjatanya nih. Esi ada esi, batu juga. Woi, anjir, full gas. Abah tuh bet dragon nanti aja. Gue juga dual nih, ayo. dual. Wih, hampir. Bokong. Nah itu depan. Yo, itu apa ini? Fuck. Wih, menang. Sakit deh ternyata. Tidak enak. Alright, let's move out. Kan pakai sniper semua ya, yo. Kita lihat next. Jiwan next. Dapat. Fire in the hole. Masih aja lompain aja. Fire in the hole. Dia lama sih. Wis, bangke. Oh, base 50. Fire in the hole. Ece. Aduh, dragon. Itu aduh. Ya. Kalah. Oh, blok. Awalnya enggak guna. Belakang ada supply. Tuh, supply kan gak kenal. Wih, gak ada supply nih. Tahan di base aja nih gue nih. Gue pake skill buta nih. Ayo Pit, barbar Pit. Eh barbar lah. Gue gak pake sniper, cuma gak pake sniper gue. Awas. Nice. Belakang bokong. Ya. Udah gua 19. Awas, ada. Awas, ada di belakang ada ya? Ya, ada. Double kill. Tiga. Nice.
Habis belakang, habis. Depan, depan, depan. Nice, bro. Aduh, oh, kok dia? Mantap. Langsung hilang nih, ngeblik. Nani? Oke, let's go. Bantuin gua satu dong. Sini. Mana, mana? Mau gua aja, gua aja, gua aja. Ya udah, gua isi lah. Awas ada. Awas. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Awas, awas, no, no, awas. Bener. Headshot. Fire in the hole. Yuk. Go, go, go. Isi kosong nih. Di BC lah, meh. Wah, wah. Woi, A kosong, A kosong. Plan, plan. Fire in the hole. Wah. Bomb has been planted. Wah, yuk, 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 yuk. Waduh, B, B, B. Aduh. Di B, C, B, C. Di B ada, di B. Ah udah. Ceket loh senjatanya lu sumpah. Aul cu. Wih langsung hilang. Wih langsung hilang. Alright, let's move out. Tuh bantu yang bikin tadi nu. Ya. Fire in the hole. Oh ada mana tuh. Fire in the hole. Wih, dia nge-push ya. Fire in the hole. Fire in the hole. Rame, bet. Mundur, bet. Mundur, bet. Fire in the hole. Dada gua 7, bet. Aduh, udah maju dia. Aduh, tinggal 3 dong. Dada gua juga. Mana dia? Di belakang, bantuin di belakang, pak. Di belakang ada ya? Ada. Ada belakang. Fire in the hole. Oh, sendiri lo, sendiri lo. Aduh, mati tuh. Depan lagi. Headshot. Nice. Mana tuh? Kosong, kosong. Yuk, pen. Maju, maju, maju. Abah tuh, abah tuh. Gue lagi tiga. Kebe aja. Gue enak tugas sniper be aja. Dapat ngelas dia. Lawas yuk. Jagain. Ya. Yeah. Oh. Bomb has been planted. Weh, bawah, cok. Weh. Mana anjir? Oh, di bawah. What the fuck? Ujung aja. Anjir. Woi. Asu di bawah, cu. Kaget tuh. Gua kira cheater tadi. Iya, cu. Kira cheater. Cheater. Tahannya, bet. Mainin aja. Mainin. Udah bisa. Mainin. Suka get. Mission success. Duar. Ini yang mau. Dia mau jadi kita kan nih. Dia malah gini, lah dia mungkin. Alright. Dia mau jadi sniper nggak? Enggak. Enggak pandai. Ngapain jadi sniper aja pak? Oh. Tikau. Push ya. Spam bomb. Fire in the hole. Cek tolong SD. Ada lang. Dalam. In the hole. Mana weh? Di dalam rumahnya. Enemy spotted. Weh, sakit kali. Iya ini.
Oh, shotgun itu. Tiba-tiba satu lagi. Double kill. Ya, dia di base mereka mah satu. Ya, ini juga nanti mau ngomong. Ya, ini aja. Gua tahan. Maju dia. Abatu. Bangsat kau. Woi, ada supply Bang. Lagi tuh. Di mana dia? Di SC. Awas turun dong dari tempat lu. Senjata supply tadi. Woi, bawah. Awas ah. Di A. Tuh. Aduh. Awas ke B. Bomb has been planted. Di bawah pasti. Bawah tempat tadi. Tuh, di kiri. Di kotak biru itu loh. Di bawah. Oke. Nah, itu dah. Putarin aja, putarin. Halo. Bomb defused. Kayak M4 ya. Ya tadi. Iya. Mission success. M4 pakai hulu. All right, let's move out. Anak PUBG ditanya M82A1. Plus SKS. Woi, ada orang nih. Iya. Eh, gua usah dimajuin lah kalau ada orang. Fire in the hole. Enggak kok. Mereka takut. Fire in the hole. Maja terus. Fire in the hole. Ayo. Enggak aja kau. Woi, bokong. Mati kau, sorry bro. Bomb has been planted. Aduh, SK putarnya dong. Dia batu. Aduh, di belakang. Batu. Double kill. Wah. Sama aja. Trauma gua. Langsung hilang aja. Mayatku hilang. Alright, let's move out. Jagain gua pas kita. Mana? Gua jaga batu, gua batu. Ya udah, aku isil. Woi, ada bot. Ada bot. Oh, gua bisa. Tigau. Lame jadi WC engine. Iya, cok, tadi ramai. Abah tuh. Fire in the hole. Woi, mana? Ini di sini. Fire in the hole. Woohoo. Nice. M4. M4 power. Wih, pakai beret ya, dong. Wah, kaget. Sakit loh, tapi lu. Oke, let's go. Jagain aja. Iya, jagain aja. Ini bantu lah. Dua orang lah, SC dua orang. Hah? Anjir. Gua bantu. Fire in the hole. BC jaga nyepet. Fire in the hole. SC ada. Oh, abad tu ada. Oh, SC ada. Abad tu ada juga, bet. SC ada. Oh, abad tu juga ada, berarti. Yeah. Fire in the hole. Dapatin bom. Fire in the hole. Beri dong. Beri dari B. Gua dari SC. Woi. Oh, tahu dia anjir. Dari mana dia? SD. Ini WH atau apa anjir? Enggak deh kayaknya. Jaga step mulu. Step. Pake speaker aja main. Jadi tangga SC. Pake speaker. Oh, tuh di bawah SC.
Eh, stay bawah. Jangan, dia jangan stay. Mereka kata zombie. Double kill. Double. Aduh. Sakit loh, dia tahu loh. Woi, shotgun apa ini? Shotgun CS gue. Tahu dia. Ntar gini mati nih, lihat ya. Enggak bisa ini. Haha, musuhnya nice. Bingung nih. Musuhnya lagi play. Fuck! Okay, let's go. Kasih tau, Pet. SG lu, Pet. Malas. SG, bantu dong. SG. Oke, gua bantu bokong. Bukan. Nice. Gak usah maju kali. Penting dia mati juga. Udah BC aja. Di bawah. Biar enggak kosong dia. Ya batu, batu. Udah turun ya, Bapak. Batu sakit tuh. Biar gua maju nih. Ya maju aja, maju. Tuh mati dia. Aduh. Bangun dia push banget. Nice. Woi, rata. Eh, atas. Dia bingung. Ya, sakit kali ya sih. Sakit. All right, let's move out. Kasih lagi. Ada nih, ada nih. Tolong. Abah tuh. Rame. Nice. Makasih. Abah tuh ujung. Udah maju ya mereka. Baru gua maju. Abah tuh. Ece ya. Ece. Rame. Waduh, Ece. Ih, aku dapat. Baru nonton dia. Dia ke bawah. Udah mati. DB. Kasihan temennya. Tuh udah di situ. DB ya? Ya, DB. Mana? Mana? Mana anjir? Oh, lah di situ. Red team win. Yuk di public lah, public. Public atau sini nih? Public aja. Ya lagi enggak apa-apa, Pak. Entar gua naik ini. Naik. Ya udah ini aja dulu. Beda tadi. Entar gua quest dulu. Coba dulu ya sebelum main. I'm so happy watching my mom. I'm so happy watching my mom.